Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning. Selamat pagi. So kita bincanglah soalan eh. Mula-mula saya ingat saya nak buat rakaman. Tapi tak apalah, kita bincanglah dalam kelas. Okay. 7 minus square root 5 over 5 plus square root 5. Okay. Kita kena darab dengan conjugate. Setiap satu. Okey, darab dengan konjugate. Kurungan ni maksudnya darab. So 5 tolak square root 5. Atas pun sama. 5 tolak square root 5. Tambah 6 tambah square root 3 per 6 tolak square root 3. So conjugate dia apa? Kita ambil kepada pembawah dia. Denominator. So, 6 plus square root 3, 6 plus square root 3. Okay. So, kita darabkan ini. Ni darab sini, ni darab sini. So, 7 multiply 5, 7 times 5, 35. Minus 7 square root 5. Okay, 7 square root 5. Okay, yang ini pula. Tolak, okay, 5, square root 5, okay. Tolak-tolak jadi tambah. Square root 5 darab square root 5 kuasa 2. Square root 5 kuasa 2. Semalam saya dah cakap, kalau square root 5 kuasa 2 akan dapat 5. So, tambah 5. Per, okay, per. So, 5 kuasa 2 tolak square root 5 kuasa 2. Sebab dia tambah tolak ni kan? Yang A tolak B, A tambah B sama dengan A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okey, tambah ni pula. Ni dia jadi 6 tambah square root 3 kuasa 2. Saya tulis macam tu. Per, okey, 6 kuasa 2 tolak square root 3 kuasa 2. Okey. Ni 6. Sebab tolak tambah. So dia jadi macam A tolak B, A tambah B. So A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okay. Kemudian kita permudahkan. 35 tambah 5, 40. Okay, ini square root 5. Ini pun square root 5. Dia sama eh ni. So negatif 7 tolak 5. Negatif 7 minus 5. So negatif 12 square root 5. Over. Okay, ini 25. Tolak square root 5 kuasa 2. So ini yang ni yang tinggal dalam saja. So dia akan jadi 5 saja. Tambah. Okay, ini saya expand. 6 kuasa 2, 36. Tambah sini. Tambah 2 times 6, 12. Times 3. Square root 3. Plus. Okay, square root 3 squared. Square root 3 squared. So square root dengan 2 ni boleh cancel. So yang tinggal, 3. So ini akan jadi 36 minus, okay, 36 minus square root dengan square akan jadi 3 saja. Square root dengan square akan jadi 3 saja. Sampai sini saya expand, boleh faham? Boleh faham saya expand? Saya kembangkan, boleh faham? Sebelum saya teruskan. Boleh cukup. Boleh? Boleh ya? Okey. So, sekarang. 40 tolak 12 square root 5 per 20 tambah 36 tambah 3 ni. Ni 39. Tambah 12 square root 3 per 33. Okey, setakat ini ada apa-apa nak tanya? Okay, saya double check balik.
Tolak 5, okey. 5 kuasa 2 tambah 6. Okey. Saya samakan pembawah dia. Cuba saya nak combine kan. Saya nak samakan pembawah dia. So CV berapa? 20 dengan 33. So saya darab je lah dengan 33. Ini saya darab dengan 33. Atas pun saya darab dengan 33. Besar ni nombor ni. Tak tahulah. Nanti kita dapat tidak jawapan kita try eh. 20 per 33. So yang ini akan dapat 660. 40 darab 33, 1320. Tolak. 12 darab 33, 396 square root 5. Okay. Yang ini pula tambah 39 darab 20. 780. Okey, 12 darab 20 tambah 240 square root 3. Okey, 1320 dengan 780 kita boleh tambahkan. Kita dapat 2100 tolak 396 square root 5 tambah 240 square root 3. Per dengan 660. Okay. Ini 2100 tolak 396 square root 5 tambah 240 square root 3 per dengan 660. Cikgu. Ya. Ada kesilapan. Kat mana ya? Ha, tegur terus tak apa. Nanti kalau lama lagi nanti lagi salah. Kat mana? Dia nak tolak bukan tambah. Yang mana? Yang oh, antara yang... Selamat bagi tahu. Terima kasih Henry. Kesilapan besar ni. Tolak. Ni tolak. Ni tolak. Ni tolak. So ini akan jadi tolak. Ini pun tolak. Haa. So 1320 tolak 780. 1320 tolak 780. So ini 540. Ini tolak. Tersilap jadi ni. Tadi pun yang kelas form 5 pun tersilap juga. Okay, tak apa. So ini saya tulis balik. 540 tolak 396 square root 5. Tolak 240 square root 3. Bahagi dengan 660. Okey, nak bahagi berapa? Okey, kalau yang mungkin tak nampak dia boleh bahagi nombor besar, kita try nombor kecil dulu. Okey, semua ni kita bahagi dengan 3. Kita bahagi je nombor kecil dulu, tak ada masalah. 3, 1, 3, 2 square root 3. Tolak 80 square root 3 per 220. Okey, sekarang boleh bahagi dengan berapa? Bahagi dengan 4 boleh tak? Okey, try bahagi 4. 1, 3, 2 bahagi 4. Bahagi 2 memang boleh dah sebab dia nombor genap kan? Okey, bahagi 4. Try bahagi 4 eh. 180 bahagi 4. 45. Tolak. 1, 3, 2 bahagi 4. 33. Okey, ni 20. 220 bahagi 4, 55. Okey, boleh lagi tak bahagi? 45, 33, 20, 55. Nombor ganjil dengan nombor genap. So, tak boleh. So, inilah jawapan dia. Okey.
Okay, kalau jawapan belakang awak tengok ini ada square root 3 kan? Dia silap tulis tu. Saya rasa dia silap tulis. Tak boleh kalau square root 3 dengan 3 ni kan sama. So boleh combine lagi. Ah, tak, dia salah tulis tu. Dia salah bagi jawapan tu. Typing error tu. So ini adalah jawapan dia. Boleh? Boleh faham ini? Ah, cikgu yang kat tengah tu 5 cikgu bukan 3. Oh ya, nampak. 5. Kalau dalam exam silap macam ni salah tau. Memang salah. Sebab jawapan dah salah kan. Ni 5. Okey, tu jawapan akhir dia. Boleh? Boleh ke? Boleh cikgu. Okey, boleh. Boleh. Faham tak ni? Yang air ni boleh faham tak? So mesti cari conjugate dia. Mesti darab dengan conjugate masing-masing. Kemudian permudahkan, samakan pembawa. Okey, boleh tak? Boleh cikgu. Boleh tak? Tak ada respon. Boleh cikgu. Boleh eh? Okey. So saya bincang soalan yang seterusnya.